Okay, Assalamualaikum guys. Okay, ini dapur roket yang aku akan buat. Okay, first kali kita cari satu kayu balak yang berukuran, dia punya diameter dia 11 inci dan dia punya ketinggian dia aku dapat bro. Apa dia punya ketinggian dia dia punya balak dia 18 inci dia punya ketinggian dia. Secondly, bila kita dah dapat satu kayu, dalam kes aku ni aku pakai kayu getah. Dan next time aku akan cuba buat menggunakan kayu lain lah. Kayu sama ada kayu pokok rambutan atau pokok durian. Secondly, kita cari mata gerudi yang ukuran 4 cm. Dalam kes aku ni aku buat 4 cm punya diameter mata gerudi. So aku akan gerudi sedalam 6 inci sebab aku dapat mata yang berukuran yang ketinggian dia lebih kurang dalam 7 hingga 8 inci lah. So dia boleh buat lubang sini sehingga 6 inci. Kemudian daripada atas ni, daripada tepi ni 6 inci kat sini kita buat lubang. Lubang kat sini sedalam 6 inci juga. Dan dia akan tembus di sini. Okay. Ini. So inilah dapur roket yang kita akan buat. Kalau dapat lebih dalam dan diameter dia lebih luas, aku rasa tak perlu sebab 4 cm pun dah cukup dah dia punya pengaliran udara yang akan digunakan untuk proses pembakaran. Okey. Okay guys. Okey, sekian dulu. Jom kita tengok macam mana hasil projek dapur roket kami. Okey. So kena beratur disebabkan PKP di Perak. Saya mau cari drill punya mata, paling besar punya lubang. Lubang besar ni. Okey, kita dah dapat mata grill. Ini dia punya mata dia. Untuk buat lubang, dia punya batang dia adalah dalam ketinggian, dia punya panjang dia 9 inci. Standard harga RM33. Betul dapat diskaun lebih kurang dalam RM30 dah. Okey, nanti kita tengok hasil dia macam mana. So ini gerudi yang aku pakai untuk aku nak buat lubang dekat tongkol kayu getah tu. Ini punya mata dia. Berat lah. Wah, bau. Ha? Benda. Dapur roket. Uish, ambil masa yang lama buat benda ni. Besar guys. Di bahagian tengah ini atas dan dia di tengah. Dia punya lubang dia tu dalam dia tak sampai lagi. Ini di bahagian atas dan ini di bahagian tengah dia. Agak susah juga nak buat lubang ni.
memang betul dah tembus. Kan? Nampak? Nampak? Okey, dah nampak besi tu kan. Jom kita test untuk masak air panas. Kita akan mulakan hidupkan api dan kita try masak air panas. Okey. Hidupkan api menggunakan gabu. Okey, kita cuba. Ni api kan, kita masukkan dalam ni. Tengok, dah mula ada api dia dah ada bara. Inilah namanya rocket stove. Masukkanlah kayu. Selepas kita selesai aktiviti masak, kita boleh guna balik stove, rocket stove ni dengan kita masukkan air ke dalam lubang tu untuk padamkan bara dalam tu. Kemudian kita boleh pakailah untuk hari yang berikutnya dan sampai terang ni, balak ni habis dimakan api. Okey guys. Okey, mari kita tengok dah meledak ke belum panas ni. Okey. Uish, cantik bro. Okey, sekian dulu daripada kami RSK Outdoor. Kami dah berjaya buat satu dapur dipanggil rocket stove dan air pun dah masak. Kami sekejap lagi kami nak buat kopi. Sekian dulu dari kami RSK Outdoor. Sekian, semoga bermanfaat video ini. Mana tahu anda, giliran anda pula, giliran subscriber juga untuk buat dapur seperti ni. Okey, sekian dulu. Jumpa lagi guys.